Hello guys, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya Syafiq di DirectDMedia. Okey, beberapa bulan yang lepas lah kan OnePlus Malaysia dah pun membawa masuk satu smartphone yang kenalah dengan bajet kita dan antara smartphone yang murah yang support 5G iaitu OnePlus Note N10 5G. Ha. Okey, kali ni akhirnya masa yang ditunggu-tunggu telah pun tiba. OnePlus Malaysia telah membawa masuk satu model flagship mereka iaitu OnePlus 9 5G. So, tunggu apa lagi? Jom kita unbox. Tengok saja pada kotak ni dah boleh tahulah yang ini ialah kotak OnePlus dengan warna merah menyala macam ni dan saiz dia yang agak panjang berbanding dengan kotak smartphone yang biasa. Cuma kali ni tulisan pada kotak tu nampak lebih simple dengan nama OnePlus 9 5G pada bahagian tengah dia ni dan untuk model kali ni OnePlus co-develop dengan Hasselblad. Bagi yang tak tahu, Hasselblad ialah sebuah company kamera fotografi yang sangat famous dan well known lah. So kalau dah bekerjasama dengan syarikat sehebat Hasselblad ni, sure lah kita semua expect lebih lah kan dekat bahagian kamera dia. Well, saya sure ramai yang dah tengok review berkaitan kamera OnePlus 9 5G ni daripada content creator seperti MKBHD, Dev2D dan sebagainya. Dan feedback diorang tu memang unexpected lah kan. But well, saya tak nak komen banyak. Tapi yang penting, saya akan test jugalah kamera dia ni dan share kepada anda semua. So make sure you guys stay tuned untuk review kamera OnePlus 9 daripada DirectDMedia. Okay, dekat bahagian kiri dia ni ada logo OnePlus dan bahagian kanan dia ada logo Hasselblad lah. Dan dekat bahagian atasnya ada logo QR kecil dan dekat bahagian bawah ada kosong dan dekat bahagian belakang dia ni ada sedikit info lah mengenai OnePlus 9 5G. So, jom kita tengok apa yang ada kat dalam kotak ni. Buka je kotak ni, anda akan nampak OnePlus 9 5G. Ini kita akan tengok kemudian. Kita letak tepi dulu. Okey, kemudian kat bawah penutup ni ada satu kotak berwarna merah. Okey, yang dalamnya ada dia punya documentation seperti quick guide dan juga safety guide lah. Kemudian ada juga welcome card. Dekat atas ni dia boleh buka, so ada dia punya greetings lah. Dan kat bawah ni ada dia bagi sekali dengan SIM pin ejector. Okey, kemudian dekat bawah kotak ni lagi ada dia bagi sekali dengan casing. Casing dia ni jenis lembut dan transparent, so boleh nampak lah warna smartphone yang you guys pakai tu kan. Okey, kat dalam ni lagi ada dia bagi USB Type C to Type C cable lah. Nampak? Warna merah tu memang dah trademark OnePlus lah. Okay, dan last but not least, ada dibagi sekali dengan 65W warp charge power adapter. Ini dia. Kalau dah 65W tu, charge dia memang confirm laju lah cerita dia kan. Jadi itu saja yang ada dalam kotak OnePlus ni. Kita berbalik semula kepada OnePlus 9 tadi. Tapi sebelum tu, sementara saya kemas meja dan setup OnePlus 9, anda boleh subscribe channel DirectDMedia dan tekan butang loceng kat sebelah dia supaya anda tak terlepas video terbaru daripada kami. Ha, inilah dia guys, OnePlus 9 5G. Dan kat tangan saya ni ialah warna astral black. Warna dia tu memang nampak elegan, tak ada corak yang pelik-pelik. Dan ia juga ada pilihan warna yang lain lah seperti winter mist dan juga arctic sky. Cuma saya tak pasti warna yang mana satu yang akan masuk Malaysia. Kalau dua-dua lagi bagus lah kan, sebab ada banyak sikit pilihan warna dia tu. Dan walaupun OnePlus 9 ni menggunakan plastik frame pada bahagian belakang dia ni, tapi
still rasa premium tu lah. Ditambah pula dengan Corning Gorilla Glass 5 pada bahagian depan dan juga bahagian belakang dia ni. Ini dapat protect phone anda dengan lebih baik dan mengurangkan risiko daripada tercalar lah. Nak lebih selamat lagi, gunalah casing yang dah disediakan. Okay, kalau compare dengan OnePlus 8 lah kan, design kamera OnePlus 9 ni memang totally berbeza lah. Design sebelum ni, kamera tu terletak pada bahagian tengah dan box kamera dia tu memang ngam-ngam je pada bahagian kamera tu. Tapi untuk model yang baru ni, kamera dia terletak pada belah kiri dan box kamera tu diperbesarkan lagi lah. Bila tengok tu macam design smartphone yang lain lah. Dan OnePlus 9 ni masih maintain dengan triple camera dengan 48MP main camera, satu flash dan ada tulis Hasselblad pada bahagian box kamera dia ni. Ha, nak tahu power ke tak kamera dia ni, nantikan kamera review daripada kami. Okey, lihat pada bahagian kanan dia ni. Okey, OnePlus masih lagi mengekalkan trademark dia dengan mengekalkan alert slider pada OnePlus 9 ni. Dia berada sebaris dengan power button. Okey, belah kiri dia ni pula ada volume button dan kat bahagian bawah dia ni ada speaker, USB-C port dan juga SIM slot. Okey, boleh nampak tak? Ia support dual nano SIM card tapi tiada slot untuk memory card. Kalau anda seorang OnePlus fan, anda mesti dah aware lah kan dengan benda ni. Okey, beralih kepada bahagian hadapan dia. Kamera hadapan dia ni berada di bahagian atas kiri dengan konsep punch hole. Sama seperti OnePlus 8 dan saya personally memang suka dengan style yang macam ni. Kemudian size screen dia yang digunakan ialah 6.55 inch Fluid AMOLED display. Bagi setengah orang mungkin kedengaran besar lah, tapi disebabkan rekaan dia yang memanjang dan bukannya melebar, actually agak selesa lah bila dipegang. Dan kalau jenis yang tangan kecil tu memang tak boleh nak buat apalah. Dan bila menggunakan Fluid AMOLED ni, dia punya color tu memang seperti yang anda harapkan lah. Ditambah pula dengan OnePlus dah upgrade dia punya refresh rate ni daripada 90Hz kepada 120Hz. Jadi bila browsing, scroll social media ataupun window shopping akan terasa lah dia punya smooth tu kan. Walaupun dia optimiskan refresh rate tu based on apps, but at least sedap lah sikit mata memandang kan. Okay, semua ni akan jadi lebih smooth dengan bantuan chipset yang digunakan, yang merupakan perkara yang paling penting dalam smartphone. Okay, OnePlus 9 ni dia menggunakan Snapdragon 888, the top flagship chipset yang digunakan. Prestasi yang ditawarkan sudah semestinya seperti yang anda harapkan. Dengan RAM sebesar 12GB RAM dan juga storage sebesar 256GB, memang satu gabungan yang mantap lah orang cakap. Kalau main game tu memang tak ada masalah langsung, apatah lagi untuk kegunaan harian. Okey, selalunya lah kan, performance yang padu macam ni dia akan kuat makan bateri lah. Dan OnePlus dah aware dengan benda ni, that's why dia bekalkan kapasiti bateri sebesar 4500mAh bateri. Lebih 200mAh berbanding dengan model yang sebelum ni. Mungkin ada yang cakap, kenapa tak bagi 5000mAh je terus kan? Ini disebabkan OnePlus dah bagi 65W warp charge adapter. Dia dapat charge daripada 1 ke 100% dalam masa 29 minit guys. 29 minit guys. Laju kot. Bukan itu je, ada sekali dengan wireless charging yang support 15W. Dah okey sangat lah tu kan. Overall on paper, OnePlus 9 ni memang adalah ciri-ciri flagship smartphone. Tak ada benda yang nak komplain sangat. Cuma semua feature yang anda dapat ni, berapa harga yang ditawarkan oleh OnePlus kan? Ketika video ni dibuat, saya masih lagi belum tahu berapa harga dia, tapi saya rasa sekitar 2999 ke 3099 macam tu lah. Jaranglah OnePlus zaman sekarang ni bagi harga yang murah kan.
Jadi kalau you guys nak dapatkan OnePlus 9 5G ni, kat mana lagi kalau bukan di DirectD? Semestinya original. Ha, belilah tanpa was-was. Okay, itu saja daripada saya. Stay safe and see you in the next video. Adios.